Έλα, έλα. Μα πλαρινία. Πιουουίτ! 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 Ου! Come my lady, come my lady. Ooh, my baby, butterfly sugar baby. Hai, Cik Adik. Boleh saya tolong? Excuse me? Alamak, cakap orang putih pula. Boleh saya tolong? Nak tolong ya? Baju sendiri pun tak mampu nak basuh. Ada hati nak tolong orang? Tepilah. Kau nak pukul aku ya? Oh, kau ingat muka kau tu cantik sangat ke? Hey, jangan perasan lah. Muka kau tu macam badut sarkas. Hey. Apa? Hoi, awang. Dia tolong aku. Bukan badut sarkas lah. Tapi memang aku cantik. Alah. Bukan macam muka korang tu. Alah. Seko macam biskut basah. Seko lagi macam halua maskat. Korang berdua tu yang perasan. Alah. Masa nak layan? Boleh pelah lah. Ya dah. Pelah. Japa lah ni. Longgar juga. Hanya punya badut lah ni. Nampak syiu. Hello, brother. Brother ni nak masuk ke dalam ke? Ha? Saya? Yelah. Nak angkat baju? Awak tak boleh ya? Kalau brother nak masuk ke dalam ni, kena be careful sikit. Awak siapa? Pasal kat dalam tu, ada badut sarkas kepala dongga. Badut sarkas kepala dongga? Dalam ni? Yelah. Dangerous lah? Dangerous maximum ya. Terima kasih nak beritahu. Tumpah lalu, saya nak masuk. Dongga. Cuci biasa cuci tangan. Apa ni? Itu sekali. Apa naga targus? Aku. Yang ini kena kincu abang tolong ya. Okey. Ni sekali ni pun semua. Baik. Bang, saya punya macam selalu bang eh. Selalu tajin semua sekali. Selalu. Bang, saya nak tanya sikit. Siapa dia? Badut sarkas kepala donga. Badut sarkas kepala donga tara. Badut apra ada. Badut apra? Adik-adik pakai kan cimbrak. Badut apra dia. Hoi cik abang. Mulut tu jaga sikit. Jangan duk celabas sangat. Nanti susah. Faham? Kenai kah? Tak kenai. Hai cik adik. Yang duk main serbu tembok, tak pakai helmet, pasal apa? Hey, saya datang naik kereta. Helmet tak main lah. Hai, Ranggi. Alah, macam ada tu Jennifer Lopez. Muka macam Mami Lopez. Alah, dia berani lompang aku lapis. Hai, haprak betul dah. Mestilah. Bambu tu buah haprak tak? Malas nak layan. Bang, cepatlah sikit di situ. Ambil ni, bang.